kira kamu datang jumpa aku, datang lapor diri. 5 kali sehari lapor diri dengan Allah. Sempat tak agaknya nak bohong? Sempat tak agak nak ngumpat? Sempat tak ajaknya nak dengki? Sempat tak? Tapi semua sempat. Kalau orang itu tidak malu dengan Allah. Ini yang kita katakan, malu kalau tak solat tapi tak malu fitnah orang. Malu kalau tak ibadah tapi tak malu ngumpat, dengki, hasad, jatuhkan orang, ugut orang, derhaka dengan suami, derhaka dengan mak bapak, derhaka dengan majikan, busuk hati dengan jiran, busuk hati dengan orang ramai. Di jalan raya macam dia raja, walaupun keretanya besar tapi otaknya kecil kadang-kadang. Kerana kita tak pernah fikir. Okay? Malah ada orang takut buat jahat di masjid je. Okay? Di masjid okeylah, jangan tipu, ni masjid. Jangan sombong, ni masjid. Alah tunduk je ni. Tapi di pasar, di pejabat, di tempat lain, ya Allah, bohong orang ni bahagia. Rasuah tu bahagia, buat dosa tu bahagia, ngumpat tu bahagia. Allahu Akbar, kalau songkok tak angkat lagi dah, tapi sempat dah membawang kata orang. Kerana apa? Kerana dia tidak ada rasa malu dengan Allah. Aku tadi yang sujud, aku yang mengatakan Allahu Akbar, aku mengatakan Allah Maha Besar, tapi habis saja keluar dari masjid atau keluar daripada rumah ibadah, dia sudah mula lupa dia siapa. Dalam masjid dia rasa dia hamba Allah, di luar masjid dia tak rasa dia hamba dia. I'm the king. Di masjid rasa hamba Allah, di luar dia rasa dia bos. Apalagi kalau dia pejabatnya, dia bos, dia rasa pegang pejabat tu dia punya. Dia terlupa Allah letak dia kat situ dan Allah boleh tarik dia bila-bila masa. Semua kerjanya, semua tanda tangannya, semua usahanya yang ditanda tangan itu akan dipertanggungan jawabkan oleh Allah. Yang kamu tanda tangan ni kamu baca ke tidak? Yang kamu tanda tangan ini betul ke tidak? Yang kamu tanda tangan ini jujur ke tidak? Yang kamu tanda tangan ini kamu dah semak ke tidak? Tak semak laporan saja depan Allah, so nak jawab apa? Allah tahu isi laporan tak cantik, tapi kita tak lapor pun. Malah kita tanda tangan tanpa menyemak. Tak keletih kita. Banyak solatnya, banyak Quran, banyak apa surat-surat yang nak disahin, mana sempat nak baca? Jangan. Kalau tak baca, jangan sahin. Maka dia tidak takut menyeleweng itu. Okay, SOP kerajaan ikut, tapi SOP Allah langsung tak ikut. Kalau ada solat, rasalah dia hamba Allah, jangan sombong. Kalau dah solat, kalau dah sujud dahinya ke bawah, jangan rasa dia besar, dia sebagai hamba Allah je. Tak ikut pun. Tak ikut SOP kerajaan RM1,000. Oh, tak ikut SOP Allah apa? Campak ke neraka. Maka malulah dengan Allah. Kalau kita masih mengaku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau kita yang mengaku, kita yang syahadah, kita yang solat, kita yang berzikir, tapi kita juga yang buat taib, kita juga yang buat fitnah, kita juga yang buat masalah, kita juga yang tamak, kita juga tidak memikirkan masalah orang lain, kita pula sebagai pemimpin kita merasa nak pegang jawatan sampai mati. Sedangkan jawatan tu Allah ambil, Allah letak, Allah boleh tarik, Allah boleh bagi. Kita nak pertahankan setengah mati buat apa? Kalau Allah kata gugur, kalau Allah kata naik. Satu dunia orang nak naikkan kita, tapi kalau Allah kata jatuh. Satu dunia orang nak turunkan kita, tapi Allah kata naik. Maka orang mukmin itu sangat mudah cara berfikir untuk dekat dengan Allah. Tapi untuk jauh dengan Allah, macam-macam helah dibuat, macam-macam alasan diguna, macam-macam gaya direka. Konon-kononnya tidak akan bercanggah dengan Allah. Jangan. Sebab itu COVID kita lambat bangunnya, lambat hatinya, lambat sembuhnya, kerana terlalu banyak orang yang sakit dan tak malu dengan Allah. Maka semua keluarga Sembang Petang hari ini yang sempat bersama Umi dan juga yang melihat ulang tayangnya nanti, tolong semak diri ni. Aku dengan Allah malu tak? Kalau tak ada malu dengan Allah, tak payah aku kita hamba Allah, tak payah ngaku kita beriman. Kerana iman itu, akidah itu, amal itu bukti besar kita taat dengan Allah, kita ikut perintah Allah, dan kita buat seperti SOP yang Allah bagi. Tapi kita ikut SOP kerajaan, ikut, wow, sebab ada yang kuat kuasa tangkap. Tapi SOP Allah ada orangnya, tapi kita tak belajar. Maka kita terlupa bahawa SOP Allah dirakam. CCTV Allah ikut kita 24 jam.
Ya, tidak pernah Allah tinggalkan kita. WhatsApp kita dengan kawan, tapi WhatsApp kita dengan Allah ada. Facebook kita dengan kawan, Facebook kita dengan Allah ada. Mana pernah Allah tinggal kita? Mana pernah Allah tak tengok kita? Mana pernah Allah tak nilai kita? Maka sekali lagi, jangan sekadar malu tak pakai cantik, malu kadang kalau tak naik pangkat, malu kalau tak nampak muda, malu kalau tak pakai, kalau tak hadiahkan apa itu ini. Jangan. Pertama, malu bahawa orang yang paling malu bimbang dengan ibadahnya. Ibadah aku ni Allah terima ke tak? Di atas sejadah dia mengaku ada Allah, di luar sejadah dia jadi padah. Yang ngumpat dia, yang fitnah dia, yang busuk hati dia, yang salah guna kuasa dia, yang hina orang dia, yang campak orang keluar dia, yang zalim dia, yang ambil kata orang dia. Mana mungkin solatnya Allah nak terima? Mana mungkin dia akan merasa malu dengan Allah? Sudah dimalukan oleh manusia pun masih tak jumpa namanya taubat, masih rasa menang. Ini yang kita kata malu yang memalukan. Sudah diketahui semua yang dilakukannya itu tak kena dengan Allah, tapi tidak ada ayat, tidak ada usaha untuk mengubah diri supaya apa yang sudah dipaparkan oleh manusia itu ataupun orang lain itu mengajar kita balik jumpa Allah, balik sujud dengan Allah, balik mengaku dengan Allah, aku salah ya Allah, bimbing aku ya, tunjuk aku ya Allah, jangan lepas aku lagi ya Allah, jangan sesatkan aku lagi ya Allah. Tapi ada yang sudah dipapar satu dunia kesalahan, keburukan, tetap rasa bangga, tetap rasa hebat, tetap rasa dia tak bersalah, tak letih ke kita. Tapi mengaku dia hamba Allah, mengaku dia orang Islam, mengaku dia ada Tuhan. Di mana pengakuannya kalau tidak ada ibadahnya? Di mana pengakuannya kalau tak ada akidahnya? Di mana orang yang kata malu dengan Allah kalau taatnya tak nampak? Taatnya tak dirasakan, penampilannya tidak menggambarkan ketaatan. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Maka sekali lagi, bangun kekuatan kita. Kekuatan kita ialah kita merasa, kita tahu. Sebab itu yang pertama diri sendiri, kedua orang lain, ketiga dengan Allah. Ketiga ini kunci nombor satu. Nak merasa Allah terima ke tidak ibadah kita. You derma lah 10 lori pun. Tapi kalau derma kerana orang, derma kerana nak majukan projek, derma kerana nak tarik perhatian orang, derma kerana nak jadi popular, derma nak sebab nak dikata pemurah, jangan main-main. Wahai semua frontliners, berkhidmatlah kerana Allah. InsyaAllah anda akan sihat sampai anda mati. Tapi kalau bekerja kerana kerajaan, kalau bekerja kerana saya diberi amanah, amanahnya amanah Allah, bukan amanah jabatan saja. Sebab itu kalau kita akan jumpanya jemu, kita jumpanya penat, kita jumpa namanya risau. Kerana kita tidak angkat jawatan kita, kekuatan kita, tugas kita itu sebagai ibadah dan sebagai kebajikan. Memang akan dibayar gaji, tapi anggap itu, jadikan itu sebagai ibadah. Doa dengan Allah, ya Allah berkat usaha ni ya Allah, berkati usaha ni ya Allah, aku nak bantu pesakit ini ya Allah. Kalau memang dia akan dipanjangkan umur, panjangkan ya Allah. Kalau memang dia ditakdirkan mati, matikan ya Allah. Tak salah. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama menyemak diri, okey? Alamak. Oleh itu setiap Muslim, maka sekali lagi kita kata, kita dah sihat surah Al-Fusilat, mari kita tengok apa yang dikatakan oleh, sebagai kesimpulan, oleh itu setiap orang mukmin, okey, setiap orang mukmin yang mengaku dia hamba Allah, maka sifat-sifat malu kepada Allah itu mesti wujud sebenar-benarnya. Bukan kerana masuk solat, bukan kerana di rumah ibadah, bukan kerana depan orang ramai. Sebab itu kita akan jumpa wali-wali Allah dan juga wali-wali setan. Wali-wali Allah orang yang nampak baik depan orang, tapi bila sendirian, jadi bapaknya setan. Maka sekali lagi kita tak mahu jadi orang begitu. Maka yang kedua kita kata, orang yang benar-benar malu dengan Allah, dia menunjukkan sikap malu itu di mana-mana, bila-bila masa, dalam situasi apapun. Dia tak disebab kat sana boleh, kat sini tak apa.
Kat sana kena pakai tudung, sini tak payah. Jangan. Kat sana tak boleh ngumpat, sini boleh ngumpat. Jangan. Okay, tadi waktu pejabat tak boleh ngumpat, sekarang boleh ngumpat. Jangan. Dia akan menampilkan rasa malu nak buat salah dengan Allah. Itu ditunjukkan dalam perlakuannya, dalam penampilannya, dalam pemikirannya, dalam apa majlis sekalipun, dengan siapa sekalipun, dalam situasi apa sekalipun. Sama ada rasmi atau tidak rasmi. Sebab itu kita kata, itu menunjukkan, membuktikan bahawa dia benar-benar punya tebal rasa malu dengan Allah sehingga tidak mampu melanggar Allah dalam mana-mana situasi sekalipun, depan siapa pun, untuk tujuan apa pun. Ini yang dia kata malu dengan Allah. Okay? Jadi kalau kita kata sekadar malu untuk buat salah ketika di masjid saja, dan tapi di tempat lain lebar luas masalah melawan Allahnya, maka itu maknanya kita kata itu yang dia kata malu, yang memalukan. Okay? Sebab itu kita katakan orang yang pergi masjid belum tentu jadi imam, belum tentu warak, belum tentu berwaspada. Orang yang benar-benar beriman, warak maknanya dia berhati-hati. Aku boleh cakap ke tak boleh cakap? Kalau cakap melukakan tidak? Aku cakap menghina ke tidak? Boleh ambil ke tak boleh ambil? Ini benar-benar public punya ke atau pada orang yang punya ke? Benar-benar ke boleh buat? Diluluskan ke tidak? Dibenarkan ke tidak? Sesuai ke tidak? Ini semua dia ambil kira. Okay? Sebab itu Rasulullah bersabda sebagai peringatan, minta maaf waktunya dah habis. Okey. Kalau kamu mengaku orang mukmin, maka selalulah malulah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Hadis riwayat Tirmizi. Kalau kamu mengaku mukmin dan kamu benar-benar dan malukan, betul-betul malu kepada Allah, maka dengan sebenar-benarnya malulah dengan Allah dengan sebenar-benar malu. Bukan malu di bibir tapi buatnya tak malu. Okey? Sama juga orang kata orang ada girlfriend, wah belakang orang berkepit-kepit dengan girlfriend, depan orang macam tak ada apa-apa. Jangan main-main. Buat dosa depan belakang orang tapi depan orang macam malaikat-malaikat. Kemudian kalau kita kata kita sebab itu jangan sampai jadi wali Allah depan manusia tapi jadi wali setan bila berada bersendirian. Maka sekali lagi kita kata orang yang bersifat malu tentu tidak akan bersikap dan bertindak yang memalukan. Pasti dia tidak buat benda yang memalukan, tak bercakap benda yang memalukan, tidak melakonkan benda yang memalukan. Okay, sama ada dengan dirinya sendiri atau dengan keluarganya atau dengan jemaah-jemaahnya ataupun dengan pengikut-pengikutnya dan dengan bangsa dan agamanya. Okey, ini kekuatan yang nak dibangun. Sikap dan tindakan yang memalukan adalah bertentangan dengan nilai-nilai Islam yang kita perjuangkan, yang diperjuangkan oleh Rasulullah. Okey, itu kita kata kalau kita ada slogan bersih, cekap dan amanah, maka tolong tampilkan slogan itu dalam penampilan. Jika tidak, tak payah buat slogan. Kita takut slogan tinggal slogan. Jadi kita katakan sebab itu Nabi bagi amaran. Jika kamu tidak malu, berbuatlah apa saja sekendak kamu. Allah akan berbuat mengikut kehendaknya Allah. Okey, dan ya sangat penting, okey, perlukan perkukuhlah rasa malu dalam kehidupan sebagai mukmin, okey, agar yang kita buat, yang kita usahakan, yang kita amalkan itu menjurus kepada kebaikan-kebaikan dan juga kemanfaatan kepada orang ramai ataupun kepada orang lain. Maka sekali lagi semak balik jati diri sebagai hamba yang mukmin tadi. Sebab itu orang yang mukmin mengislamkan akidahnya. Saya akan ikut akidah peraturan Islam yang sebenarnya dan ikut sepenuhnya. Tidak ikut setengah, tinggal setengah. Okey. Yang kedua, dia mesti mengislamkan ibadahnya. Ibadah bukan orang tengok, bukan nak riak-riak, bukan nak ujub, bukan nak tunjuk dia banyak duit dan tunggu alim dan sebagainya. Dan yang ketiga, dia mesti mengislamkan akhlaknya. Kalau dia buat semua ibadah dalam Islam tapi akhlaknya kotor, busuk dan menyakitkan, bermakna Islamnya, mukminnya masih sangkut. Dan yang keempat, dia harus mampu mengislamkan keluarganya. Sebab itu kita kata malu yang pertama, malu dengan
diri dan keluarga. Dan yang kelima, kita kata orang yang benar-benar mukmin ialah orang yang mampu mengendalikan nafsunya. Orang yang mampu mengendalikan nafsunya bermakna dia boleh kawal nafsunya, dia boleh kontrol nafsunya, dia boleh monitor nafsunya, tidak mengikut nafsu. Dan yang pertama, yang kedua kita kata ada orang yang kalah dengan nafsunya. Kalah terus, tersungkur habis. Dan yang ketiga, ada orang yang kadang-kadang menang dan kadang-kadang kalah dalam mengendalikan nafsunya. Jadi kita ni di mana mukminnya? Adakah kita ini mampu mengawal nafsu? Kedua, adakah kita memang kalah dengan nafsu? Dan kita adakah kadang-kadang menang, kadang-kadang kalah? Oleh itu, mari semak semula, aku malu atau tidak dengan Allah. Kalau aku malu dengan Allah, taubat aku tidak pernah berhenti, zikir aku tidak pernah berhenti, sedekah aku tidak pernah berhenti. Dan aku tidak akan masuk ke dalam mana-mana kerja-kerja yang bercanggah dengan mahunya Allah.